Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada Habibana Syekh bin Abdul Qadir As-Saggaf yang kita raikan pada malam hari ini pada acara yang amat membawa keberkatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada tokoh-tokoh masyarakat, barisan penganjur, hadirin dan hadirat, pencinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tema pada acara malam hari ini adalah Malam Cinta Rasul. Bila mana temanya itu menyentuh tentang cinta kepada Rasul, hendaklah terlebih dahulu kita memahami siapa orang yang kita cintai, supaya kita dapat memberikan penilaian akan cinta kita kepada orang yang kita cintai itu. Adakah sama cinta kita dengan ibu bapa kita? Adakah sama cinta kita kepada harta kita? Adakah sama cinta kita kepada diri kita dengan orang yang sedang kita raikan pada malam hari ini, yaitu cinta Rasul? Hendaklah terlebih dahulu mengenali siapa itu Rasul. Tiada yang mengenalinya kecuali yang menciptakannya. Untuk mengenal secara hakikat pasti siapa itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Bila mana seseorang ingin menceritakan tentang sifat-sifat siapa orang itu, maka kata-katanya itu akan habis, waktu akan habis, sementara sifat orang itu belum lagi habis untuk dibahas. Ini adalah insan terulung yang namanya dikenal sebelum wujudnya dalam bentuk kemanusiaannya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang namanya terukir di setiap sudut arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kenabiannya mendahului kewujudannya dan mendahului kenabian seluruh para nabi. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kuntu nabiyan wa adam lamunjadilun fi tinati. Saya sudah menjadi nabi sementara Adam masih antara air dengan tanah, belum sempurna ciptaan fisikal Nabi Adam. Kenabian Rasulullah sudah diisytiharkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menunjukkan akan keagungan baginda Rasulullah. Bagaimana tidak diagungkan sementara namanya diambil daripada nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana salah satu daripada nama Allah diberikan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menunjukkan keagungan insan terulung ini, sehingga nama Allah dilabelkan dan diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nama Ar-Rauf dan Rahim bahagian daripada nama-nama Allah yang baik, Asma'illahil Husna. Tapi dalam ayat ini Allah berikan nama itu sesuai dengan kenabian Nabi Muhammad dan rahmat yang ada pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
kenabiannya mendahului seluruh nabi. Namanya sudah masyhur sebelum adanya ciptaan ini. Keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam menjadi sebab kepada sesiapa yang mempunyai nisbah dan ikatan kepada orang yang teragung itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bushra lana ma'syaral islami inna lana min al-inayati ruknan ghairu munhadimi. Hakadha kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Makanya tidak salah kalau kita ingin mengucapkan ya hanana dalam qasidah yang kita baca sebentar tadi. Alangkah bertuahnya kita, alangkah beruntungnya kita, alangkah kita mendapatkan satu kemuliaan dari Allah dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita tidak mau mengucap ya hanana sementara Nabi Musa alaihi salam merupakan kalimullah, Nabi, Rasul, ulul azmi, mengatakan kepada Allah, ya Allah, aku mendapati dalam lauhil mahfuz satu kaum, mereka sifatnya yang berazam untuk berbuat baik, lalu tidak dibuat amal perbuatan baik, engkau ganjar kaum itu dengan satu ganjaran, jadikan mereka umat aku. Allah menjawab, mereka itu umatnya Muhammad. Ya Allah, kata Nabi Musa, aku mendapati dalam lauhil mahfuz satu kaum yang mereka berazam berbuat baik, lalu dilakukan, engkau ganjar 10 kali ganda, jadikan mereka umat aku. Allah menjawab, mereka umatnya Muhammad. Ya Allah, aku mendapati dalam lauhil mahfuz satu kaum yang berazam untuk berbuat maksiat tetapi tidak dibuat, engkau ganjar mereka dengan satu ganjaran, jadikan mereka umat aku. Allah menjawab, mereka umatnya Muhammad. Ya Allah, aku mendapati dalam lauhil mahfuz satu kaum bila mana berbuat maksiat satu dosa, engkau beri satu dosa kepada dia, jadikan mereka umat aku. Allah menjawab, mereka umatnya Muhammad. Ya Allah, aku mendapati dalam lauhil mahfuz satu kaum mereka berada pada penghujung, tapi mereka orang pertama masuk syurga, golongan pertama masuk syurga, jadikan mereka umat aku. Allah menjawab, mereka umatnya Muhammad. Allah kemudian Nabi Musa mengatakan, ya Arab, engkau jadikan semua kebaikan itu untuk Muhammad dan umatnya Muhammad, jadikan aku sekali umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah merupakan hidayah, inayah, iradah dari Allah untuk memilih saya dan semua yang hadir di sini, hadirin hadirat, menjadi segelintir dan golongan daripada umat yang menjadi impian, cita-cita seorang nabi, seorang rasul, seorang ulul azmi Musa alaihissalam untuk menjadi salah seorang daripada umat dan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Demi Allah, kata baginda Rasulullah, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, maka tiada ruang bagi dia kecuali mengikut kepada aku, kata Nabi. Bagaimana kita tidak mengucapkan ya hanana sementara kedudukan yang Allah berikan kepada kita untuk menjadi umat Nabi Muhammad, menjadi impian kepada Nabi Musa alaihi salam, maka kita mengucapkan daripada jauh lubuk hati kita kepada Allah ya hanana. Alangkah bertuahnya kita dengan dipilih sebagai Allah Subhanahu wa taala sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insan yang kita sedang raikan pada malam hari ini dengan tema Malam Cinta Rasul, kecintaan yang dengannya menjadi sebabnya sempurnanya iman, yang tanpa dengan cinta tak akan sempurna iman seseorang. Cinta kepada Rasul yang dengannya orang akan masuk ke dalam syurga bersama berdampingan dengan Rasulullah, yang tanpa dengan cinta itu tidak akan berdampingan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda sedang menyampaikan khutbah di dalam mimbarnya di masjid beliau, lalu baginda sementara menyampaikan khutbah, seorang badui berdiri dan bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mata sa'ah, wahai Rasulullah, bilakah hari kiamat akan terjadi? Baginda bersabda, fama a'datta laha, apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Dia tidak menjawab, saya banyak salat, saya banyak bersedekah, saya banyak berbuat silaturahim. Walaupun kesemuanya baik, walaupun semuanya diperintah oleh Allah, walaupun semuanya adalah satu keharusan dan kemestian kita berbuat itu, dia tidak mengatakan demikian. Dia mengatakan, ya Rasulullah, saya tak banyak amal yang saya buat kecuali yang diwajibkan oleh Allah. Hanya saja hati saya ini dipenuhi dengan cinta Allah dan cinta kepada Rasulnya. Maka Nabi menjawab, anta ma'aman ahbabta, kamu akan dihimpunkan bersama dengan orang yang kamu cintai. Kata Anas bin Malik, wallahi ma farihtu ba'dal Islam,
Demi Allah saya tidak gembira setelah mendapat anugerah Islam dari Allah seperti mana gembiranya saya setelah mendengarkan hadis daripada Rasulullah. Kamu akan dihimpunkan bersama dengan orang yang kamu cintai. Aku cinta Rasulullah, kata Anas, Abu Bakar dan juga Umar, untuk dihimpunkan bersama dengan mereka. Modal cinta Rasul membawa seseorang untuk berada bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin tinggi kecintaan seseorang kepada baginda Rasulullah, bukan lagi nikmat bidadari yang ada di surga, bukan lagi kenikmatan surga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi impian dan harapan kepada mereka, melebihi daripada impian dan harapan mereka untuk berdampingan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thauban, salah seorang sahabat Nabi yang datang dalam keadaan pucat dan bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku ingat setelah ditanya oleh Nabi, wahai Thauban, kenapa engkau nampak pucat?" Thauban menjawab, "Ya Rasulullah, saya teringat masa saya bersama dengan ahli keluarga saya, dan saya seronok bersama dengan mereka dan lupa kepada engkau. Ya Rasulullah, saya teringat satu masa nanti bila mana hari kiamat berlaku, dan saya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala masuk ke dalam syurga, maka saya akan berada di syurga, di bawah syurga engkau, sehingga saya tidak berjumpa dengan engkau. Seakan-akan walaupun sudah berada di dalam syurga, dengan kenikmatan yang ada di dalamnya, yang tidak ada pernah mata pernah memandang, yang kenikmatannya tidak pernah didengar oleh telinga, yang kenikmatannya tak pernah terlintas dalam hati dan pikiran manusia, kenikmatan yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada penghuni syurga. Bagi seorang pencinta kepada Rasul seperti Thauban, masih impiannya adalah ingin berdampingan dengan Rasulullah. Seakan-akan keinginannya berdampingan dengan Rasulullah mengalahkan kepada segala kenikmatan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam syurga. Maka baginda berdiam sejenak, turun firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa may yuti'illah